Memang saya tahu bahwa hari ini memanglah saat sejarah bagi Malaysia. Dengan kenyataan yang telah pun dibuat oleh sahabat kita Datuk Seri Panglima Wilfred Gombirin pagi tadi dan sekarang ini pula oleh Datuk Seri Panglima Lajim Haji Okin, selesailah masalah tuan-tuan dan puan-puan. InsyaAllah dalam pilihan raya akan datang ini, di Sabah kita akan ada kerajaan baru Pakatan Rakyat. InsyaAllah tuan-tuan bagi Putrajaya akan Pakatan Rakyat jadi kerajaan dengan Perdana Menteri baru kita Dato' Sri Anwar Ibrahim. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, 56 tahun saya pegang jawatan dalam parti UMNO. 20-10 tahun Esko Pemuda UMNO, 26 tahun Majlis Tinggi UMNO, 30 tahun Ahli Pentadbiran Malaysia, Setiausaha Politik, Timbalan Menteri, Menteri 30 tahun. Keluar pasal apa? Tuan-tuan, bukan mudah. Tetapi saya sedih karena saya lepas saya dah berhenti, seakan-akan suara bapak Malaysia kita menyedarkan saya. Suara Tun Dr. Ismail, Senua Brahman, suara Tun Mustafa, Tun Fuad Steven, suara Temurun juga, semua. Yang paling penting suara Allah SWT minta saya turun back to front line politik dan menyelamatkan negara kita, bangsa kita. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kita tidak ada masa. Kenapa kadir ini mungkin mengajuk ke apakah? Cerita panjang. Tetapi percaya kepada saya. Saya tahu. Saya ahli Majlis Tinggi UMNO yang lama. Saya ahli Jemaah Menteri yang lama. Saya tahu cerita dalam luar. Cerita segala-galanya saya tahu. Okey. Percaya kepada saya. Ringkas cerita. Ringkas cerita tuan-tuan. Demi Allah. On God's name, saya bersumpah. Saya yakin, I'm convinced. Saya yakin, kalau kita benar-benar sayangkan negara kita Malaysia, kalau kita benar-benar sayangkan rakyat Malaysia yang semua kaum termasuk Sabah, di Kadazan, Dusun, Murut, Dayak, Iban semuanya, kalau kita sayangkan orang Islam, misalnya orang Melayu, kalau kita sayangkan ni negeri Sabah, tuan-tuan dan puan-puan, rakyat Sabah yang begitu ketinggalan, kalau kita sayangkan generasi akan datang, kita tidak ada pilihan. Demi Allah, saya yakin, saya yakin demi Allah, we have no choice but to take over Putrajaya. Penderhaka, tuan-tuan dan puan-puan. Ini orang muda cakap ni. Tuan-tuan dan puan-puan. Saya ada di Sabah. Saya yang mencadangkan supaya UMNO ni ditubuh di Sabah. Cadangan saya dalam Majlis Tinggi UMNO lah diterima. Maka pada hari diistiharkan UMNO di bumi Sabah, saya dah tepi Bapak Ghaffar Bapak dan juga Tun Mustafa. Apa kata Tun Mustafa? Dengar sekejap. Apa kata Tun Mustafa apabila kita nak istiharkan Sabah, UMNO di bumi Sabah ni? Tuan-tuan dan puan-puan, ya, kita sekarang nak pindah dari kapal kecil kepada kapal besar, ya. Maka dengan ini saya istiharkan bahawa parti UMNO akan dibubar, parti USNO akan dibubar dan dijadikan parti UMNO. Dan tiap-tiap cawangan USNO dibubar, dijadikan cawangan UMNO. Dan tiap-tiap sen harta pesaka USNO dijadikan harta pesaka UMNO. Maka sekelip mata tuan-tuan, USNO berkorban. Ratusan ribu ahli mereka korban dan jadikan UMNO. Tetapi dari saat UMNO tubuh tuan-tuan dan puan-puan, saya jadi daksi mereka menderhakakan kepada ahli UMNO, ahli USNO. Ahli USNO, di mana ahli USNO? Saya sepanjang masa saya minta niatkan pemimpin UMNO, don't forget the USNO people. USNO pijangan. Tuan-tuan dan puan-puan, cerita panjang. Tetapi percayalah, ahli-ahli USNO yang lama banyak ada di sini,
anak-anak mereka, cucu-cucu mereka, kamu kena tipu. Kamu didahakakan. Semua ahli-ahli USNO, anak-anak pemimpin USNO, cucu, ramai-ramailah keluar dan sokong Pakatan Rakyat. Tuan-tuan dan puan, mereka curi sekarang ini. Maaf. Kita janji, saya sendiri janji, Dato' Sri Anwar antara orang yang kuat memperjuangkan UMNO datang ke Sabah. Kita janji apa? Kalau UMNO ditubuh di Sabah dan kita jadikan jadi kerajaan di Sabah, kita akan pastikan bahawa kita akan tubuh sebuah kerajaan yang benar-benar bersih, yang benar-benar adil, yang benar-benar pro rakyat, akan jaga kepentingan rakyat yang ramai ni. Itu janji kita, tuan-tuan dan puan. Saya yang pujuk Dato' Sri Pairin Kitingan letak jawatan serah Persatuan Ganda. Dan waktu Pairin Kitingan serah kuasa kepada Dato' Sri, bahkan saya jadi saksi TV berada. Tetapi tuan-tuan mempercaya kepada saya, tak sampai dua hari mereka mula rebut. UMNO mula rebut. Akhirnya tuan-tuan dan puan, saya tak datang balik ke bumi Sabah selama setahun. Dicurinya tuan-tuan dan puan, termasuk belajar di Kuala Lumpur, perangai di Kuala Lumpur. Dicurinya bukan juta-juta tak main dah kacang putih. Ratus-ratus juta pun tak main dah kacang putih. Curi sekarang ni bilion-bilion. Cuba tengok suara khabar televisyen tiap-tiap hari, tuan-tuan dan puan-puan, bilion sini, bilion sana, bilion sini, bilion sana. Tuan-tuan pun benar-benar tak kesian belas pada rakyat, tak kesian belas pada generasi akan datang. Percayalah kepada saya, kalau kita ada kajian yang bersih, benar-benar telus, benar-benar sayangi rakyat yang ramai ni, kita pegang amanah Allah Subhanahu Wa Taala. Saya yakin tiap-tiap tahun revenue kerajaan persekutuan tu boleh tambah tak kurang daripada 50 bilion boleh tambah lagi, tuan-tuan dan puan. Bayangkan kalau kita ada 50 bilion tiap-tiap tahun tambah dan dibagikan kepada kepentingan orang ramai, tidak ada lagi orang miskin di Malaysia ini. Tidak ada lagi orang miskin di sana. Malaysia ni kekasih Allah Subhanahu Wa Taala, segala-galanya ada, tuan-tuan dan puan. Jadi saya mintalah, let this crusade begin. Jihad ini bermula. Ya. Dan saya tahu cerita Dato' Sri Anwar Ibrahim. Ya, saya tahu. Di rumah saya lah mula rancangan untuk nak jadikan dia timbalan presiden. Ya. Anwar is very popular. Dia connection dia seluruh dunia. Ini cerita-cerita. We must fix him. Kita kena pejatuh dia. Kalau kena, kita nak pejatuh dia, tuduhan tu mesti kotor sekotor-kotornya. We must make sure tuduhan tu kotor. Saya tahu, saya dengar. Tuduhan tu mesti sekotor-kotornya. Dan kalau habis satu, ganti dengan satu. Let it go on and on and on until he's finished. Ini cerita sebenarnya. Percayalah, segala tuduhan terhadap Anwar itu fitnah, fitnah, fitnah dan pembohong. Saya orang sini, saya orang kanan. Nampak mudah lah. Percaya kepada saya. Percaya fitnah, fitnah. Sampai itu orang macam saya pun sanggup terima dia sebagai Perdana Menteri Malaysia, and he'll be the best Prime Minister of Malaysia. And dia akan jadi Prime Minister kepada rakyat yang ramai, bukan kepada elit yang kecil. Orang kampung Ceruk Tokun, teruk punya kampung, dekat kampung saya di Kulim, Bali. Percaya kat saya, he is a man of the people. Dia bukan darah bangsawan. Percaya kepada saya. So, ini nak appeal. Okay, mahkamah dah tolak nak appeal. Sebab
Ketika hari nak bagi front page cerita-cerita buruk tu. Why? Ini cara. If Anwar is finished, Pakatan Rakyat is finished. Lagi dia tuduh, lagi kuat sokongan rakyat terhadap Anwar. Tuan-tuan dan perempuan, percayalah kepada saya, ini kalilah. Rakyat Sabah telah menunggu begitu lama. Saya benar-benar kesian kepada rakyat Sabah. Percaya, there's no reason, tak ada sebab seorang manusia pun rakyat Sabah ni miskin. There's no reason for anybody in Sabah miskin. Sebab ada segala-galanya. Ada segala-galanya. InsyaAllah selepas pilihan raya ini dengan sokongan tuan-tuan perempuan berjihad, bekerja sungguh-sungguh dalam masa 2-3 bulan ini, berjalan bersama kita akan ada kerajaan baru di Kota Kinabalu. Dan saya yakin di bawah bimbingan dan pendoman apa ni Anwar Ibrahim, kita akan pastikan setiap nasib rakyat Sabah ni akan dipelihara. There be no more poverty in Sabah. Semuanya insyaAllah dengan khazanah yang diberi Allah SWT kepada Sabah ini, semuanya sepatutnya lebih pada middle class. Tuan-tuan perempuan, saya selalu peringat kawan-kawan kita. Peringat kawan-kawan kita, yaitu dalam apa juga perjuangan, let's ikat kontrak dengan Allah SWT. Let's tie a contract with God. We must have a contract, holy compact with God. Ya, ya Allah, ya Tuhanku, berilah kami kemenangan. Kalau kami menang, tubuhkan kerajaan di Putrajaya, tubuhkan kerajaan di Sabah dan di negeri-negeri lain. InsyaAllah kami berjanji, kami akan pastikan kerajaan itu benar-benar bersih dan mulia di sisimu, ya Allah, ya Ta'ala. Benar-benar bersih dan mulia di sisi rakyat kebanyakan. Benar-benar bersih dan mulia di sisi generasi akan datang. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.